Ramadhani Rakyat 2024 Zon Selatan di Dataran Universiti Teknologi Malaysia UTM Johor Bahru sudah bermula. Banyak aktiviti menarik disediakan untuk anda bermula hari ini hingga Sabtu 17 Ogos 2024. Ada jualan madani, jualan rahmah, potongan pembayaran saman trafik sehingga 50%, santapan selatan dan food truck, pameran transformasi pendidikan STEM dan AI, zoo haiwan jinak serta macam-macam lagi. Selain 34 reruai kementerian, jabatan dan agensi kerajaan persekutuan serta kerajaan negeri, ratusan perkhidmatan langsung juga disediakan untuk anda. Jom ramai-ramai datang ke Dataran Universiti Teknologi Malaysia Johor Bahru. Apa tunggu lagi? Jom!